Kematian 12 orang asli di Kuala Koh, Gua Musang, Kelantan disahkan berpunca daripada wabak demam campak dan bukannya keracunan logam berat. Laporan akhir kes kematian itu diumum Menteri Kesihatan, Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad. Sejumlah 16 kematian dilaporkan, di mana 4 kematian dilaporkan ke Kementerian Kesihatan Malaysia, iaitu 3 kematian dilaporkan ke Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan dan 1 kematian dilaporkan ke Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu. Manakala 12 kematian lagi dilaporkan kepada pihak Polis Diraja Malaysia PDRM Negeri Kelantan. Daripada 16 kematian tersebut, 4 kematian disahkan demam campak, 8 kematian mempunyai kaitan epidemiologi dengan wabak demam campak, manakala 4 kematian lagi tidak dapat ditentukan punca kematian kerana tahap kerepotan yang agak teruk. Menurut beliau, beberapa sampel persekitaran seperti sumber air minum, tanah serta makanan seperti ikan masin kering telah diambil untuk diuji kehadiran logam berat, mikroorganisma dan racun perosak. Analisis mikrobiologi sampel tanah kubur dan sekitar tempat tinggal satu kes kematian adalah negatif untuk 2 bakteria patogenik yang diuji.